Perbadanan Pembangunan Teknologi Malaysia MTDC menerusi program Road to Growth 2023 di Johor pada Selasa yakin dapat menarik lebih banyak syarikat inovasi dan berteknologi tinggi dalam bidang robotik IR 4.0 dari negeri itu. Ketua Pegawai Eksekutif MTDC Muhammad Hazani Hassan berkata kedudukan ekonomi Johor yang dilihat semakin kukuh adalah antara faktor penentu bagi MTDC memperkembangkan syarikat ekosistemnya di wilayah selatan. Johor, we bring more different set of companies in Johor for this program. A lot of researcher, a lot of maybe from as a part of 4IR companies, you know, robotic, automation, drone, and few others that we are bringing in. So we feel that the Johor bring different flavor as compared to Penang, and we have we hope the number of companies joining us today will bring the network, foster more working relationship and networks in Johor. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas program R2G bersama rakan strategi Iskandar Investment Berhad IIB di Medini 6 Iskandar Puteri Johor. Jelas Muhammad Hazani, sambutan program itu di selatan tanah air amat memberangsangkan dengan penyertaan lebih 250 peserta. Katanya, semua pihak termasuk industri kecil dan sederhana perlu membangunkan produk perkhidmatan untuk revolusi perindustrian keempat 4IR agar terus relevan dengan pasaran tempatan atau global. Program R2G adalah platform menyebarkan maklumat dan memperkenalkan perkhidmatan yang ditawarkan MTDC. Antaranya program pembiayaan, program latihan usahawan teknologi di bawah Akademi Latihan Usahawan Tekno Tentra, penyelesaian teknologi I4.0 dan khidmat nasihat teknikal dan perniagaan Center of Nine Pillars.